Assalamualaikum dan selamat pagi semua Semua ada hari, hari ni Tak ada yang keluar pergi tandas kan Sebab kita nak start kelas ni kan? Ok Pertama sekali Cikgu nak suruh awak buka buku geografi awak Muka surat 86 Aiman duduk Buka buku sekarang Ok Dah ya Ok Tajuk dia tu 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 siapa penduduk di Malaysia. ah Siapa sini bukan orang Malaysia? Vietnam ke, Singapura ke, cuba angkat tangan. Cikgu nak tengok sikit. Oh, alhamdulillah semua orang Malaysia. Okey, mudah lagi kita nak belajar hari ini ya. So, dekat Malaysia, macam yang kita tahu, kita ada pelbagai kaum dan pelbagai agama, betul tak? Kita ada orang Melayu, ada orang Cina, ada orang India. Dan kita ada agama Islam, agama Buddha dan agama Hindu dan juga Kristian. Tapi tak semua tempat ada ramai orang. Dan ada kawasan yang ramai penduduk dan ada kawasan yang sedikit penduduk. Betul tak? Ada yang juga sederhana. Sebagai contoh, kenapa dekat Kuala Lumpur ramai tapi dekat kawasan kampung tak ramai? Ha, hari ini kita akan belajar faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk di Malaysia. Apa itu taburan penduduk? Kejap lagi cakap akan beritahu okay? Sekarang ni kita tengok dulu video ni Jom daripada video tadi? Siapa boleh bagi tahu cikgu apa yang dia faham? Angkat tangan. Siapa dapat jawab? Cikgu bagi dia keluar awal rehat hari ni. Ha, itu advantage dia. Cepat, siapa tahu? Aminah? Boleh jawab? Sarah? Ya, yeah, Aiman. Ha, bagus Aiman ni. suka jawab soalan saya. Bagi tahu saya? Ya, yeah, betul. Betul, betul, betul penduduk di Malaysia terdapat pelbagai tempat kan? So, apa yang Aiman jawab tu betul? Di Kuala Lumpur sebab ada perbandaran, sebab ada banyak tempat yang kita boleh datang, kita boleh melawat, kita boleh buat, banyak orang boleh dapat kerja. Betul lah tu. Nanti cikgu akan terang lebih lanjut, okay? Sabar, sabar semua. Jangan bergaduh. So, apa itu taburan penduduk? Taburan penduduk adalah di mana, macam mana satu kawasan tu boleh ramai orang. Contohlah macam mana dekat Kuala Lumpur ni tiba-tiba boleh ramai orang. Ha, dia mesti ada sebab, betul tak? Ha, lepas tu dekat kawasan kampung ni kenapa orang dia sikit je? Kenapa tak tak ramai macam dekat Kuala Lumpur? Ha, itulah maksudnya taburan penduduk. Macam mana perkembangan manusia dekat kawasan-kawasan yang tertentu. Faham? Okey. Okey semua, sila bagi perhatian. Yang mana tengah duduk, boleh sedia duduk. Yang mana tengah berdiri, sila duduk. Yang mana tengah jalan, sila duduk. Okey. Okey. Ketika minum air cepat sikit okay. Baik, terdapat Tiga taburan penduduk di Malaysia Yang pertama adalah Kawasannya berpenduduk padat Sebagai contoh adalah di Kuala Lumpur Macam kita tahulah, Kuala Lumpur kan ramai orang Betul tak semua orang pergi situ Kenapa dia ramai? Sebab dekat situ ada banyak pusat perkhidmatan Ada macam-macam lah Yang tak ada di tempat lain And situ banyak peluang pekerjaan And macam mana kita nak tahu Tempat tu berpenduduk padat? dia lebih daripada 200 orang dalam 1 km. Contoh dekat sini ke sana 1 km, betul tak? So antara sini ke sana tu lebih 200 orang. Ha, yang tu. Faham? Ada soalan? Eh, sabar tak tanya soalan lagi. Tunggu saya habis cerita Okey, yang kedua adalah kawasan yang berpenduduk berpenduduk sederhana. Ha, yang penduduk sederhana. Yang sederhana ni sebagai contoh dia di kawasan pekan-pekan kecil. Contohnya di Dungun Di mana lagi? Di Temerlo ha. Dia dia tak ramai sangat Macam KKL tapi dia dia bukannya berkurang Dia masih ada Faham? Dia macam pekan kecil Dia pekan kecil, dia masih ada sekolah Masih ada pusat komuniti, semua ada Tapi dia tak berpenduduk padat Dia sederhana saja. Faham? Ya yeah. Okey, betul Betul tak? <laughs> Okey, yang ketiga adalah berpenduduk Um, jarang. Okey, kalau yang jarang tu maksudnya memang sedikit lah Daripada macam 200, uh, 1 km tu tak sampai pun 200, dan 50 ke bawah aja. Ah ya. ni dekat mana? Di kawasan kampung. Kawasan kampung ke tak ramai, betul tak? Ada bapa-bapa orang selalunya macam macik duduk Orang orang tua Orang tua tu dia, dia, suka, dia suka duduk kampung dia Tak suka duduk bandar Sebab dia rasa kampung lagi tenang Kalau saya dah tua pun saya akan duduk kampung kalau duduk bandar ni, kita macam pening, betul tak? Bunyi kereta, bunyi horn, bunyi macam-macam lah Jenayah pun banyak Haa, baik duduk kampung So, dekat kampung lebih tenang And dia tak ramai orang Faham? Okay, so kita ada apa tadi? Kita ada tiga taburan penduduk, betul tak? Yang pertama, boleh ulang, ulang balik? Yang pertama adalah kawasan yang berpenduduk, berpenduduk padat Contohnya di mana? Di Kuala Lumpur Lagi ke mana lagi? Okay, di pusat-pusat bandar besar. Di mana? Di Kuantan, di Kuala Terengganu, di Ipoh Perak, di Kuching Sarawak, di Shah Alam. Okay, pandai. Okay, okay. Yang kedua adalah di kawasan yang berpenduduk sederhana. Dekat mana tadi cik cakap? Dekat pekan-pekan kecil. Contoh kat mana pekan kecil? Di Dungun. Aa, di mana lagi? Ah, tadi cik cakap tak ingat. Okay, didungilah Nanti kita cerita lagi Yang ketiga Yang berpenduduk jarang Dia kat mana? Kat kawasan kampung kat kawasan tanah tinggi Tempat-tempat yang tak ramai orang lah Faham? So far so good? Okay, bagus Okay, yang seterusnya Kita akan masuk kepada bahagian Faktor-faktor yang mempengaruhi Taburan penduduk di Malaysia Okay, faktor-faktor Terdapat empat faktor yang cikgu akan terangkan pada hari ini And cik, cikgu tak nak ada yang tidur ya Tak lama kita nak rehat dah So dengar baik-baik apa yang cikgu akan cerita dah lagi Sebelum tu cikgu nak awak tengok dulu gambar-gambar ni And video ni cikgu akan tunjuk ni Fahamkan dulu boleh? Okay, good adalah faktor fizikal. Apa itu faktor fizikal? Faktor fizikal adalah bentuk muka bumi sesuatu kawasan. Okey, sebagai contoh tanah pamah. Kat mana tanah pamah awak tahu? Okey. Kat mana? Dekat mana? Cameron. Cameron tanah tinggi memanglah ada tanah pamah dekat Cameron tu. Okey, lain-lain lain. lain, lain. Okey, contohnya dekat mana? Dekat pusat bandar Kuala Lumpur, betul tak? Kuala Lumpur ada tanah pamah tahu. Kenapa tanah pamah ni ramai orang? Sebab apa? Sebab tanah rata Tanah pamah tanah rata lah Tanah rata ni dia sesuai untuk aktiviti ekonomi Sebagai contohnya ni mudah untuk buat pembangunan Untuk aktiviti penanaman ha, Faham? So itu mudah untuk untuk orang manusia buat kerja lah hmm. Faham ya? And kalau kita tanah pamah ni Kalau kita nak buat rumah pun senang Maksudnya nak buat uh, membina penempatan manusia macam kita nak bangun bangunan baru kan Nak buat rumah ke, nak buat banglo ke Nak buat kondominium pun senang Sebab apa? Sebab tanah pamah Tanah rata ni senang kita naik, tak payah Kalau bukit kan kita kena potong bukit So akan banyak makan modal ha. Kita nak kurangkan modal ni, nak jimat So Kita senang jadi bandar Macam tahu tak, macam seremban Kita tanah pamah kan, kita buat jadi bandar So banyaklah orang boleh buat kilang boleh buat pertanian Boleh buat sekolah Boleh buat universiti Siapa nak masuk universiti ha, Faham? Okay, yang kedua adalah kawasan tanah tinggi Kawasan tanah, tanah tinggi ni dia kurang orang Sebab apa dia kurang orang? Sebab dia kawasan tinggi Susah untuk kita membuat sesuatu pekerjaan Susah nak buat pembangunan Susah nak buat sekolah Ada banyak faktor yang kita kena fikir macam kalau tanah tinggi ni kita kena potong, kita kena ukur sini, ukur sini takut bahaya tu tak takut runtuhan tanah runtuh ha, Runtuhan tanah, kita risau benda-benda daripada segi keselamatan lah Dekat situ banyak makan, modal, banyak banyak perkara kita kena fikir So disebabkan oleh kesulitan di situ Kita macam penduduk, lebih, lebih, penduduk ni dia lebih cenderung, dia lebih suka ke tanah pamah ha, So tanah tinggi ni dia jadi kurang orang lah, ada orang tapi tak ramai ha, itu kita panggil penduduk sederhana Bagi contoh dia di mana? Bukit bukau, gunung. <coughs> contoh dia ulu contoh tempat dia adalah Ulu Tembeling di Negeri Pahang. Siapa pernah pergi? Ah, ha, cikgu pun tak pernah pergi. Tak apa. <laughs> Okey, yang ketiga adalah kawasan pinggir laut dan juga saliran. Penduduk dekat sini penduduk padat ya. Sebab apa dia padat? Dan sedahat padat, dia padat sebab uh, menjadi tumpuan orang lah. Pinggir laut ni orang dia suka cari ikan, betul tak? Senang uh, semua pendapatan. Orang buat perikanan, orang cari ikan kan yang kita makan hari-hari tu di pinggir laut lah. Dia orang buat nelayan cari cari ikan and dia terus ni jual. Dia cari, dia duduk di pinggir laut dah. Dia guna bot dia di pinggir laut dan dia akan buat duit dan kejua ke kita. Betul tak? Ha, ini cikgu terangkan dalam bahasa yang mudah awak faham lah. Faham semua? Baiklah, seterusnya adalah faktor ekonomi. Faktor ekonomi adalah seperti pertanian, perlombongan, perikanan dan perindustrian. Okey, contoh pertanian di mana? Contoh pertanian adalah uh, penanaman padi di Kedah. Ataupun di Perlis kan, uh, belak-belak utara kan banyak orang tanam padi, betul tak? Pakai baras kan? Okey, yang kedua adalah faktor perlombongan. Perlombongan kat mana eh? Contoh-contoh perlombongan. Siapa tahu? Okey, contoh perlombongan adalah di um, oil and gas di Kertih Terengganu. Siapa pernah pergi? Yang kalau kita pergi kita nampak banyak kah, kawasan yang Petronas punya kan? Ha, contoh kat situ lah. Yang ketiga adalah perikanan. Perikanan ni macam yang saya cerita tadi lah. Yang di banyak apa? Tangkap ikan tu tak? Kita punya uh, nelayan, buat-buat nelayan pergi kat laut, ambil ikan dan jual seluruh Malaysia. Contoh tempat dia di Kemaman, Terengganu, di Tumpat, Kelantan dan di kat mana? Kat Sabah. Yang cantik laut dia tu. Kat Semborna. Ya yeah, betul. Okey, yang ketiga eh yang keempat adalah perindustrian. Apa itu perindustrian? Perindustrian adalah dekat Negeri Sembilan, dekat nilai yang kita banyak nampak kilang air kan. Yang air kotak yang minum tu, FNN tu. Ha, kat situ lah dia buat. Kilang-kilang yang membuat barang-barang yang kita makan. Faham? Yang ketiga adalah faktor sosial. Apa itu faktor sosial? Faktor sosial adalah di mana yang kita buat infrastruktur. Apa itu infrastruktur? Siapa tahu infrastruktur tu apa? Infrastruktur ni lah macam ni lah kemudahan. Tahu kemudahan. Macam kita ada buat kemudahan air, elektrik dan pengangkutan ke seluruh ke seluruh kawasan lah. Seluruh kampung, seluruh bandar. Kenapa kat ke sini ramai orang? Sebab ada kemudahan. Kalau tempat yang tak ada air, ada tak orang nak duduk? Tak ada kan? Sebab, apa? Sebab air ni keperluan harian kita. Kita nak minum, kita nak masak, kita nak mandi, semua guna air. So tempat yang ada air, orang sukalah duduk. Senang, betul tak? Tempat yang ada elektrik, yang ada pengangkutan. Macam kita nak pergi sini, kena naik kereta. Nak jalan kaki jauh. Ha. So itulah maksudnya. Faham? So tempat-tempat yang ada infrastruktur ni, dia akan ramai orang dia tak macam tempat yang kurang macam kat kampung. Kat kampung kan ada eh ada kereta tapi di jalan dia macam kecil, betul tak? Dia tak ada dia tak ada pusat bandar, dia tak ada tak boleh tengok wayang. So orang tak ramai duduk. Contoh tak ada tengok wayang okay Yang kedua adalah pendidikan. Agak kawasan-kawasan pendidikan ni macam contohnya kawasan pendidikan yang kalau kat bandar macam kat KL kita ada tempat universiti kan. So situ ramai orang. Contoh ramai lah sebab ada pendidikan. Contoh yang tempat pendidikan ada orang tapi tak ramai. Tapi masih ada sebab apa? Sebab ada pusat pendidikan. Contoh dia dekat dekat Lipis, dekat IPG yang dia bawa keluar-keluar jadi cikgu tu. Ha. Kat situ ada pelajar kan. So situ dia akan jadi satu penempatan sebab ada ada IPG. So orang akan duduk situ sebab ada IPG. Kalau tak ada IPG, saya tak ramai orang sebab di kawasan pedalaman. Yang terakhir adalah tu dasar kerajaan, apa itu dasar kerajaan, sebagai contoh pembukaan bandar baru kejap-kejap uh, cakap eh, bandar baru contoh awak ada kawasan tanah yang besar, kerajaan punya lah, betul dia buka bandar baru kat situ, dia tebang pokok semua dia bangunkan satu dia buka PPD contoh, dia buka PPD dia buka sekolah, dia buka kedai makan, kenapa dia buka bandar baru supaya orang-orang yang duduk dalam kampung ni dia berhijrah Ha, faham tak? Dia berhijrah ke tempat tu. So, ramailah lah orang kat situ. Sebab dia pembukaan bandar baru. Dia untuk buka minat rakyat untuk uh, pindah. Ha, macam tu. Yang kedua adalah tanah rancangan. Tanah rancangan ni macam Felda. Siapa sini orang Felda? Ah, ha, ramai dia punya anak-anak Felda kat sini. Ha, macam tu lah. Macam tu lah contoh tanah rancangan. Macam dia buka tempat tu. Dia apa? Dia buka dan dia pertanian Macam so, sawit kan Selalu Felda sawit lah Sawit And tu ada juga um, Apa Tempat Disediakan rumah Tanah untuk Orang duduk ha, Dia ada Tanah Felda So dekat situ Kawasan dia sederhana padat Okay Kita akan sambung kepada Kerja kumpulan lain ya. Cikgu akan bagi kawan kepada Tiga kumpulan Dan cikgu nak semua Bersama jawab soalan boleh Kita akan buat dua soalan Yang pertama soalan ni adalah Yang Uh, taburan penduduk tadi ada berapa ada tiga kan okey cikgu nak awak senaraikan And tulis ciri-ciri dia dan juga dia punya contoh tempat faham okey soalan yang kedua cikgu nak awak buat empat faktor yang mempengaruhi taburan penduduk di Malaysia tadi yang cikgu ajar faham okey empat tu awak tu dah salah ada penciri-ciri sekali ha jangan tengok awak faham ke tak apa yang cikgu ajar nanti cikgu cikgu akan bagi awak kertas majung dan awak tulis uh, dalam kertas majung tu ikut peta I think. Peta apa awak nak? Peta pokok ke? Peta minda ke? Suka, suka awak lah. Faham? Nanti awak boleh tengok buku teks tau. Apa-apa yang tak faham, awak boleh datang tanya cikgu. But the sunlight hits in so many ways Grab my shades and hit Cikgu dah semak semua jawapan-jawapan anak murid cikgu yang cikgu sayang ni Bagus, nampaknya semua nampak faham lah Walaupun ada sedikit yang kurang tepat tapi still boleh boleh terima betul jawapan awak tu Okay, kita buat rumusan sikit ya anak-anak Terdapat berapa? Berapa taburan penduduk di Malaysia? Ya betul tiga. Apa tu? Penduduk padat, penduduk sederhana dan penduduk jarang. Okey, pandai. Okey, terdapat berapa faktor? Faktor yang mempengaruhi. Ya. Yeah. Empat. Okey, apa dia yang empat tu? Faktor ekonomi, ya, yeah. faktor fizikal, faktor sosial dan last Dasar kerajaan. Okey, bagus. Nampaknya semua faham. Kita pun masa nak habis dah. So, ulang kembang-kembang barang. Kita nak lah. Okay, terima kasih semua.